Hubungan antara Malaysia, khasnya Sarawak dan Indonesia, akan terus diperkukuhkan dalam pelbagai aspek, terutamanya pelancongan, pendidikan dan tenaga kerja. Demikian menurut Duta Besar Republik Indonesia di Sarawak, Bapak Hermono, selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Dato' Petinggi Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapak Malaysia. Antara perkara yang dibincangkan pada pertemuan kali pertamanya sebagai Duta Besar di Sarawak itu, termasuk pembukaan sempadan untuk pekerja-pekerja dari Indonesia memasuki Sarawak. Langkah terbabit katanya dapat meningkatkan hubungan perdagangan di antara Indonesia dan Sarawak selain pada masa yang sama membangunkan ekonomi masing-masing. Sebanyak 2 buah mesin hemodialisis baharu diserahkan kepada Pusat Jantung Sarawak. Sumbangan itu merupakan inisiatif di bawah bantuan khas pesakit buah pinggang atau BPBP. Jumlah keseluruhan bagi 2 buah mesin tersebut ialah RM83,000. Menurut Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Sri Fatimah Abdullah, mesin tersebut ditambah bagi menampung jumlah pesakit yang mendapatkan rawatan di Pusat Jantung Sarawak yang semakin meningkat. Masjid Al-Mutakin di Kota Semarahan yang dinaik taraf dengan menelan kos RM13 juta dijangka siap sepenuhnya menjelang Julai tahun depan. Menteri Muda Pembangunan Usahawan dan Perusahaan Kecil dan Sederhana, Datuk Muhammad Narudin Majais berkata, fasa pertama projek yang menelan kos RM10.35 juta telah siap dan kontraktor telah menyerahkan kunci kepada Lembaga Amanah Kebajikan Masjid Bahagian Semarahan pada Rabu. Narudin yang juga pengerusi Lembaga Amanah Kebajikan Masjid Bahagian Semarahan berkata, secara keseluruhan keluasan masjid berkenaan adalah 9 ekar dengan 6 ekar adalah untuk masjid sendiri. Kementerian Pengangkutan Sarawak memutuskan untuk menambah kekerapan penerbangan di Sarawak. Menurut Menteri Pengangkutan Datuk Lee Kim Shin, ia membabitkan semua syarikat penerbangan yang masuk dan keluar dari Sarawak serta penerbangan dalam negeri. Kementeriannya juga percaya bahawa dengan kekerapan penerbangan baharu dan lebih banyak yang diluluskan oleh JPBN Sarawak, syarikat penerbangan akan menawarkan tambang udara berpatutan kepada orang ramai dan pelancong. Sarawak masih mengekalkan syarat kemasukan seperti keperluan untuk membuat permohonan dalam Enter Sarawak serta mematuhi syarat-syarat permohonan. Ia termasuk bukti status lengkap vaksinasi dan keputusan ujian COVID-19 yang negatif dalam tempoh 3 hari sebelum kemasukan ke Sarawak. Menurut jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak, terdapat sebab-sebab mengapa Sarawak masih mengekalkan syarat saringan COVID-19 sebelum kemasukan ke Sarawak. Antaranya, sebanyak 106 kes import B dikesan di Sarawak pada bulan Ogos 2021, manakala 83 kes import B dikesan pada bulan September tahun yang sama. Kes-kes dikesan semasa dalam tempoh kuarantin selepas memasuki Sarawak dari negeri-negeri lain. Tambah JPBN Sarawak, syarat saringan sebelum kemasukan ke Sarawak ini telah membantu mengurangkan risiko penyebaran dalam pesawat dan melindungi penumpang dalam pesawat yang sama.